Assalamualaikum YouTube. Annyeonghaseyo. Okey, masih datang bersama saya sekali lagi. Sup sup. Sumuno. Okey, apa khabar anda di luar sana? Harap semuanya sihat-sihat dan sejahtera. Alhamdulillah bertemu lagi di channel saya. Okey guys, straight to the point. Hari ini kita nak vlog pasal ghost pepper. Mami, ghost pepper katung laksa katanya. Okey, katung laksa guys. Ni dia. Dia soup so preparation dia seperti biasa, standard, straightforward. Tu tak perlu nak tunjuk lah. Ni dia punya spicy level Boleh, korang boleh tengok kat sini. Boleh set your limit. Spicy, super spicy, lepas tu mentally spicy. Tu kira dah nak mental lah guys Okay, dalam dia punya packing pun ada letak ni caution, extremely spicy. Okay hantu lada ke lada hantu ghost pepper ni. So, jangan main-main daripada itu, mari kita cuba try test. Zap, dah siap. Okay. Nampak tak? Ui, meriah betul suasana kat dalam mangkuk tu Tak tahu rasanya macam mana. So, tapi kuahnya macam pekat-pekat lah, macam kuah laksa. Okay. So, dengan tidak berdengar lagi, mari kita cuba try test. Bismillahirrahmanirrahim. Jemput makan. Dia punya kenyal-kenyal ni dia standard ah, macam mami punya standard dia macam gitu ah. So dia punya standard maintain tu, tak payah cakap lah. So saya nak cuba dia punya kuah dulu ni kita kasi to the max ah. Bismillah. Boleh tahan. Okay guys, sekarang kita rasa dengan mie-nya. So ni tadi jalan-jalan lah kat local supermarket tapi terlepas pandang lah. Tak tahu yang ghost pepper ni dah lama in the market ke baru ke, aku pun tak tahu. Tapi baru tadi terperasan, so decided to grab and give it a go. Okay. Lain macam. Okay guys, ni kalau nak test jangan segan, jangan silu, jangan segan dan jangan silu Lepas cili tuang semua sudah, kasih dia kasih mental terus. Okay. Dia punya ala-ala kuah laksa tu memang ada kat situ Kira sedap lah, sedap juga So pada penggemar-penggemar yang orang yang suka makan Maggi mungkin penggemar orang yang suka makan pedas, nak kena cuba try test Okay guys, boleh dikatakan Maggi ni power tool pada pandangan aku pada rasa aku Padu babe. Pasal aku ni jenisnya memang orang suka makan pedas, so kebetulan lah. Boleh tahan kuahnya, pekat juga. Lada hantu guys ghost pepper.
Okay guys. Padu babe. Untuk orang yang benar-benar gemar ghost pedas dan nak cuba betul-betul pedas ghost pepper boleh cuba ni dia. Cili dia tuang semua guys. Okay, jangan segan dan jangan silu. Padu babe, padu terantuk tembok. Okay. Okay guys, saya nak habiskan dia punya kuah eh. Mi dia semua dah settle, tinggal dia punya kuah aje. This is recommended to you. Okay guys, hingga ketemu di lain video. Assalamualaikum.